Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita bertemu lagi dalam siri ulasan saya ke atas fatwa Jabatan Mufti Kerajaan Negeri Negeri Sembilan tentang aliran Wahabi yang dikatakan bercanggah dengan Ahli Sunnah Wal Jamaah. Tuan-tuan dan puan-puan, ini adalah video bersiri. Siapa yang baru jumpa video ini, sila tonton daripada video yang pertama supaya dapat tahu asal usul cerita sepenuhnya ya saya ada bagi di bahagian description mana description, exit video ini tap pada tajuk akan keluar kota. Di situ saya bagi link atau pautan bagi aa, fatwa ini, kemudiannya playlist. Okey, senarai video saya yang telah saya susun ikut tertib. Di sana boleh lihat video pertama, video kedua, ketiga dan seterusnya ya. Baik, kita fokus kepada ciri ketiga pula, aliran Wahabi yang dikatakan bercanggah dengan ahli sunnah wa jemaah. Okey, ciri ketiga mendakwa bahawa pengikut aliran Asyairah dan Maturidiyah tidak termasuk dalam golongan Ahli Sunnah Wal Jamaah ataupun dalam erti kata lain Asyairah dan Maturidiyah ini dikatakan terkeluar daripada Ahli Sunnah Wal Jamaah Tuan-tuan dan puan-puan tentang ciri yang ketiga ini saya rasa perlu diperincikan Siapakah tokoh yang dituduh sebagai Wahabi yang telah menyatakan sedemikian sebab Wahabi ini adalah satu gelaran yang begitu umum yang begitu simplistik orang yang hendak mengikuti sunnah dituduh wahabi. Orang yang menghadiri kelas-kelas agama sunnah dituduh wahabi. Orang yang ingin mengikuti hadis sahih dituduh wahabi. Orang yang bertanya darjat hadis dituduh wahabi. Orang yang bertanya dalil dituduh wahabi. Orang yang baca kitab al-um dituduh wahabi orang yang berzikir secara perlahan selepas solat-solat fardu dituduh wahabi padahal itu daripada kita al-um Imam Syafi'i. orang yang mengingkari zikir hu hu zikir ah ah dituduh wahabi dan macam-macam lain jadi sekarang ni ini uh, terlalu luas terlalu umum bahkan boleh dikatakan juga terlalu simplistik sehingga perlu diperincikan siapakah tokoh yang secara jelas menyatakan Asyairah dan Maturidiyah tidak termasuk dalam Ahli Sunnah wa Jamaah. Kenapa saya nak kata secara jelas? Kerana kadang tokoh itu dia sedang berbincang tentang aliran Ahli Sunnah wa Jamaah, tentang akidah, tentang ciri-ciri Ahli Sunnah wa Jamaah pada zaman Salafus Soleh. Lalu dia berkata Asyairah dan Maturidiyah tidak termasuk sama. Sudah tentu sebab jika kita rujuk pada zaman Salafus Salih, Asyairah dan Maturidiyah, belum ada lagi mereka itu kurun keempat dan seterusnya. Zalaman Salafus Salih ialah pada tiga kurun yang pertama. Ha, kan? Ataupun bila dikata terkeluar, dia merujuk kepada sebahagian ustaz-ustaz selebriti -ustaz di Malaysia ini yang mengguna nama Asyairah untuk menjustifikasikan diri mereka Padahal mereka itu aa, bukanlah Asyairah pun. Bukanlah seorang yang pakar dan arif tentang Asyairah. Lalu mereka sekadar menggunakan nama Asyairah saja. Sekadar menggunakan saja ya. Sebab Asyairah ni dia memiliki ciri-ciri. Antaranya mereka juga membela sunnah. Antaranya mereka juga membasmi bid'ah. Ah. Antaranya mereka pun pandai berhujah. Sebab mereka ni banyak menggunakan akal. Lalu mereka ini tajam. Pandai berhujah mereka tidak akan menutup hujah dengan kata itu wahabi jangan ikut ha, itu bukan ciri Asyairah Asyairah dia akan berhujah balik Dia akan bagi dalil Dia akan hujah Dia akan berdalil balik Dia tidak akan Orang berhujah Pumpang-pumpang dia Ah ha, Itu wahabi Jangan dengar Itu bukan siri ciri Asyairah Ah ha, Sebagai contoh ya. Jadi Bila kita telah kenal pasti Tokoh Yang dituduh wahabi Sebab tokoh yang mengklaim dirinya wahabi Memang tak ada Tokoh yang dituduh sebagai wahabi yang secara jelas, okay, yang saya sebut tokoh ya, orang awam janganlah ambil kira, okay, tokoh ataupun ilmuwan ataupun sarjana di Malaysia ini, yang secara jelas telah menyatakan asyairah dan maturidiyah tidak termasuk ahli sunnah wa jamaah, asyairah maturidiyah terkeluar daripada ahli sunnah wa jamaah, maka kita tanya dia apa dalil, apa hujah, kenapa berkata sedemikian, dan kita dengar dan kita analisa. Kan daripada kita membuat statement seperti ini dan menimbulkan lebih banyak soalan daripada kefahaman. Menimbulkan lebih banyak tanda tanya daripada ilmu yang mantap. Okey dan kita nak sesuatu yang jelas seperti ini. Sekejap ya saya tunjuk. Tidak tahu. Nampak? Ha, sebelum saya lupa Wahabi Wahabi ini kumpulan ini bukanlah kafir tuan. Ha? Ha, jangan tu, tuan mengkafirkan mereka pula. Ha? Dia tidak kafir, mereka orang Islam. Ha? Mereka masih lagi mereka masih lagi Islam. Cuma mereka terkeluar daripada ahli sunnah wal jamaah. Ahli sunnah wal jamaah. Dan kumpulan ini Okey, itu adalah potongan daripada kuliah Ustaz Wadi Anwar baru-baru ini berjudul Bahaya Wahabi di Negeri Sembilan di mana kuliah ini turut diiklankan oh, di Facebook rasmi Facebook official page Jabatan Mufti Kerajaan Negeri Sembilan dan video tadi pun dimuat naik upload di jabatan di Facebook rasmi Jabatan Hal Ehwal Islam Negeri Sembilan okey link penuh bagi video tersebut ada saya bagi di bahagian description video penuh kalau nak terus ke bahagian itu ia pada minit 19.30 19.30 ya yeah. jadi di situ kita dapat dengar Ustaz Wadi Anwar secara jelas telah mengeluarkan Wahabi ataupun Wahabiah daripada ahli sunnah wa jamaah ia bukan tersasul tersilap kata ke sebab beliau sebelum tu bermula dengan sebelum saya lupa maknanya he wants to stress something important he wants to stress something important at that time ya okey jadi kita nak okey tadi kita telah dapat satu contoh bagaimana ustaz mengeluarkan wahabi daripada ahli sunnah wal jamaah. Jadi kita nak juga tokoh yang dituduh sebagai wahabi itu juga membuat satu kenyataan yang jelas sejelas seumpama itu yang mengeluarkan asyairah dan maturidiyah daripada ahli sunnah wal jamaah. Kemudian kita dengar apa dalil dan hujahnya ya. Baik. Apabila tentang perbincangan ini, dah tahu siapa tokohnya, dah tahu apa dalil, apa hujahnya. Okey, itu ada high level lah, bukan level saya, dah high level. Nanti sudah ada, sama-samalah kita dengar dalil dan hujahnya ya. Bagi saya, apa yang saya nak ialah daripada kita keluar-keluar ataupun mengeluarkan, mengeluarkan apa kata kita ajak diri kita masuk dalam ahli sunnah wal jamaah. Ah. Apa kata kita ajak ahli-ahli ahli keluarga kita masuk dalam ahli sunnah wal jamaah. Ah. Apa kata kita ajak sahabat handai, saudara mara dan umat Islam masuk ke dalam ahli sunnah wal jamaah. Tontonlah puan-puan, apa yang dimasukkan dengan ahli sunnah wal jamaah ah ni? Sebab sekarang ini every tom dick and harry claims himself ahli sunnah wal jamaah. Ah. Sekarang ini setiap Tom Dick Harry ikut bahasa Melayu nak sebab apa? Okey, sekarang ini setiap orang okey mendakwa dirinya ahli sunnah wal jamaah. Bila tanya ahli sunnah wal jamaah tu apa, dia pun tak tahu. Okey, jadi secara mudahnya ahli ni bermasuk keluarga pun boleh, bermasuk pakar pun boleh. Jadi ahloh, ayuh kita menjadi keluarga sunnah, ayuh kita menjadi orang yang pakar dalam sunnah. Okey? Dan ini sudah tentu memerlukan kepada pembelajaran ya, memerlukan kepada pembelajaran. Bila kita jadi keluarga sunnah, bila kita menjadi pakar sunnah, kita dapat bezakan antara sunnah tashri'iyah dan ghairi tashri'iyah Okey, Kemudian kita berjemaah. Bila berjemaah ni bukan duduk ramai-ramai. Bukan kiri kanan saya ni ramai orang tak. Saya bersorangan. Tetapi saya juga berjemaah. Saya juga berjemaah dengan ahli-ahli sunnah yang lain. Baik di Malaysia ni, di mana pun. Mahupun yang di Afrika Utara ke, di India ke, di Pakistan ke, di Europe ke, di Amerika ke. Di mana jua ya. Kita ini berjemaah dan kita ini bersama-sama kita ni bersama-sama ya. Itu yang pertama, bila dah jadi ahli sunnah, kita juga mesti melawan virus yang menyerang sunnah. Kita mesti menahan virus yang menyerang sunnah, yang membasmikan sunnah. Dan virus itu nama dia bukan covid Namanya ialah bid'ah. Ah. Justru ciri-ciri ahli sunnah ataupun salah satu ciri ahli sunnah yang begitu signifikan daripada zaman awal Islam sampailah sekarang dan yang akan datang ialah mereka ini membasmi bidah. Ah. Mereka ini menghapuskan bidah. Ah. Tak boleh seseorang itu dikatakan ahli sunnah jika dia membela bidah, ah. jika dia mendiamkan bidah, ah, apatah lagi dia asyik-asyik menghasanahkan bidah. Ah. Jadi tuan-tuan dan -tuan, puan-puan dalam perkara ini saya dengan rendah hati ingin mengajak para penonton untuk mengkaji untuk menyemak buku saya ini yang berjudul Marilah Berkenalan Dengan Ahli Sunnah Wal Jamaah ya. Agak tebal 330 muka surat. Okey. Kalau nak beli mungkin mahal tak apa, tak apa. Boleh muat turun secara percuma. Okey, saya ada bagi link di bawah untuk muat turun secara percuma. Jika dirasakan bagus dan hendak beli, boleh beli daripada Jaha Bersah. Moga-moga ada stok lagi ya. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, Jangan kita jadi ahli bid'ah ah wal jamaah. Jangan kita jadi ahli kusas wal jamaah. Kusas ni panggil lara ayuh kita jadi ahli sunnah wa jamaah ma ah. kita masuk dalam ahli sunnah kita ajak orang-orang masuk ke dalam ahli sunnah kita belajar apakah itu ciri-ciri ahli sunnah tentang yang mengeluarkan-mengeluarkan ni memang ada ini high level sikit kita biar mereka kemukakan dalil dan hujah masing-masing bagi saya yang lebih utama ialah kita ajak orang masuk ke dalam sunnah ke dalam keluarga sunnah kita ajak orang menjadi pakar sunnah dan kita berjamaah ya jadi tuan-tuan dan -tuan, puan-puan ini inilah ulasan saya kepada ciri ketiga yang saya kata, saya, saya ulangi bahawa hendaklah diperincikan siapakah tokoh yang dituduh sebagai wahabi yang secara jelas menyatakan asyairah dan maturidiyah keluar ataupun tidak termasuk dalam ahli sunnah wa jamaah bila telah dikenal pasti tokoh itu tanya dia apa dalil dia apa hujah dia dan kita dengar kita analisa kita dengar ok dan kita analyze kita dengar ya kedua yang ketiga daripada fokus keluar keluar hang keluar hang ni keluar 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 ayuh kita masuk ke dalam ahli sunnah wal jamaah ayuh kita ajak keluarga kita kita ajak rakan kita kita ajak saudara mara kita untuk masuk ke dalam keluarga sunnah kita ajak mereka menjadi pakar dalam sunnah dan kita berjemaah bukan sekadar di Malaysia ni saja bukan sekadar di negeri masing-masing tapi kita berjemaah dengan semua ahli sunnah di mana jua pelosok mereka di bumi ini ya dan satu ciri signifikan yang tak boleh terpisah daripada ahli sunnah ni ialah mereka membasmi bida'ah mereka membasmi bida'ah sehingga jika anda dengar ada orang membela bida'ah jika anda dengar orang mendiamkan bida'ah jika anda dengar orang menghasanahkan bida'ah dia bukan ahli sunnah wal jamaah ok, bukan ahli sunnah wal <tik> jamaah baik, sehingga sini sahaja dahulu tadi pun sudah azan isyak saya pun nak kesurau dah sekarang ini kita akhiri dahulu subhanakallahumma wabihamdika Asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa tubu ilaika assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kita jumpa lagi dalam ulasan ciri-ciri seterusnya insyaAllah